Yes, okay. Ayo sama. Yes, mana ayo cepetan. Ayo sama. Ayo sama. Mana? Apa itu? Apa itu, Kim? Kak. Dal. Sebelah situ, sayang. Sebelah. Nano. Dal. Mana ya dal ya? Bukan dong. Oke, good job. Yes, mana? Ayo, ambil. Yeah. Shin. Shin. Oke, Shin. Hebat. Yeay, keren. Keren, keren. Oke, Shin. Ya. Yeah. To itu. Apa? Yes, to. Ain. Lihat, lihat dulu mamanya. Oke, okay, Ain. Oke. Okay. Oh, itu bukan Ain sayang, itu ho. Ho. Oke. Okay. Ho. Ho. Sa. Sa. Yes. Apa itu? Kami. Kaf. Kaf. Itu? Ja. Ya. Jal. Jal. Ain. Mana lihat? Ain. Yes, lihat dulu, lihat dulu. Ain, lihat dulu. Ogin. Ogi. Yes. Itu apa? Ha. Yes. Ha. Ha. Itu apa? Amzah. Aca. Itu apa ya? Dandul. Ba. Ba. Terbalik. Yes. Itu apa ya? Abu. Fa. Fa. Yes. Alif. Yes, alif. Mim. Mim. Yes. Mika. Apa? Lam. Lam. Oke. Okay. Apa itu? Ya. Ya. Oke. Okay. Ya. Yes, good job. Ayo cepat. Apa itu? Sa. Zo. Sa. Yes. Itu De. Nun. Nun. Yes. Shot. Yes. Dot itu nama, bukan shot, dot. Apa? Dot. Ya apa? Ro. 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 Yes. Siapa? Kof. Oke. Wah. Yes, oke. Shin. Oke, Shin. Apa itu? Da. Zai. Zai. Oke. Apa itu? Lam alif. Alif. Tak. Oke, tak. Shot. Oke, shot. Yes, keren. Itu apa? Yes. Wow. Oh, yes. Wow. Oke. Ai.
Oke, Ain. Lihat dulu mamanya. Jim. Jim. Oke, good job. Hore. Hore, Kimberly keren. Hey, anak mama. Oh, ini namanya Alif. Oke, okay, bye-bye. Bye-bye dulu. Bye-bye. Kiss bye, kiss bye. Bye-bye, Daddy. Oke. Okay.